Huh? Nope. Yeah. Apa? Saya pagi. Biasa saya gerak pukul 2 pagi itu kan. Wah. Biasa. Kabut 20 pagi je lah biasa yang biasa spawn dah. Ha? Tengah pre kagut eh. Jaga eh. Ambil 30 31 dengan 1 tu lah. RPH. Datang kat kau bos. Dia nampak kau bos. Mana nampak aku? Kau punya silencer lah panjang bodoh. Tak main gerak-gerak. So kita bincang. Mission accomplished. Ya. Saya nak pecah marah ni apa? Saya main game ke? Ya mari. Normal lah. Dua kagut ya. Dah, bye. Apa kagut? Apa tu? Sofa satu. Sofa kagut ya. Aduh, oh blok. Sorry. Aku miss tadi. Sorry. Endok. Kagut ya ada start lah. Tengok budak. Satu lah. Patrol B, awak tadi. Eh, dah masuk. Saya nak serak. Spawn kita semua kita mah. Eh, gila. Ui, dia masuk. Spawn kita, spawn kita. Oi, dia kena shot, babi. Dia masuk, rak. Mission failed. Dia masuk dia so fast, ya. Kok sorang kan? Tadi dia masuk. Bagi tengok Pyrin. Fire in the hole. Aku nampak kagu A punya eh. View. A clear. Jaga B eh. Bukan kau kena serve dekat A? Ya, A clear. Jaga B. Jaga B. Dekat top kagut A satu. Depan A satu eh, depan A. Depan A nak masuk, depan A nak masuk, dia pergi sofa. Depan A ada satu. Kagut B satu eh, mani. Depan A eh. Dia masuk, depan A masuk. Depan tak balik. Depan A nak masuk. Benda je. Satu lagi kat aku. Last kat aku. Last. Kau tengok ni. Mission accomplished. Ada bos. Sama dia kau. Ada kelima. Dua eh, dua. Satu ni kagut B. Aku ada view kat top. Tak ada dah. Dekat sofa satu. Sofa down. Kat EW. Mission accomplished. Fire in the hole!
Eh, clear. Spider dekat kamu. Eh, clear. Tangkuti. Sofa 3, sofa 4, sofa 4. Ada dua lagi sofa, dua lagi sofa. Stop satu. Boleh kari. Last kat karu A, nampak. Karu A. Bagi sana. Dah masuk A, dah masuk A. Masuk lagi ya. Dia masuk A balik, Twin ada. Twin cargo B. Dia pergi tangga tu. Ah, dia tengah free tau. Kat body aku, dia tengah free. So far, tangga tu. Spider. Yus. Free lagi. Alah, depan aku. Sial lah. Tau pergi spiral. Spiral turun bawah ni. Spiral. Spiral satu. Spiral bos. Bos, kiri kau bos. Satu lagi bos. Dah. Aku tengok top ni. Apa dia? Nangis lah. Tak nampak tu, oi. Tak nampak. Mission accomplished. Masuk kita ke lima lagi. Operation is a go. Ayo ni kau ni ada kita ni kau. Cepat, apa ni bom? Salah mah, eh, put satu put. Asyal, dekat sofa balik masuk ni. Sofa pergi dulu. Put tak ada. Put. Kata buah aku ni. Nak mati, dorang. Put satu dapat A. Put satu dapat A. Put satu dapat A satu eh. Apa push ni? Sabarlah. Reset ni. Oh, tak balik. Put masuk A ya. Dua masuk A ya. Dua dalam A. Garak tu eh. Kalau butuh dulu lah eh. Rara. Rara atas semua. Ya aku set. Respawn. Aku set. Tak mau set tu. Mission accomplished. It's power. The shot. Fail. Tak nak. Tak punya waktu fail. Kalau ada kat twin, middle.
datang. Ada pisau. No more, no, no more. Unless. Tak boleh lah, dia tengah planet. Bro. Nampak ah. Satu lagi. Eh, ni kita boleh ada kita. Boleh saya lupa ya. Pendek ke main. Spawn dia babi. Eh, budak ni. Mission failed. Promo. Depan ya tu. Depan? Kopi situ. Tak tahu, dekat bambu je. Top. Alah. Thanks. Oh, dia dekat B sofa belah kiri je. Botok. Allah, ada sofa. Mandi ada. Wah, hati. Wah, dekat top, tolong. Sama dekat top. Tangan kecil datang. Tangan kecil datang. Jaga sofa ni. Satu. Satu lagi. Di mana wak? Masuk lah. Saya tadi. Ya, betul. Tak nampak. Betul sikit. Halo. Masuk eh. Bila kita kena dimakan apa? Bos ni jap. Terdapat. Mau? Yang tersalah aku. Yelah. Oh, mereka salah aku. Biar je lah. Diam, pari lah. Mission failed. Yes.
Mau pun jangkit ya, gua aku. Salah tu. Kau lah. Masuk B, kau nak masuk B. Follow. Abang, mau lipat tepi eh. Rak. Sofa. Tofa lah. Tua eh. Dia pula A. Tak. Dia bergirak. Ke tepi babi tadi kita babani tu. Tahu tak perlu tak tolong lah.